bercakap mengenai sisi agama tadi. Yang dikatakan bahawa banyak-banyak apa ni ketikan-ketikan sebagainya. Termasuk tadi saya tak sempat dengar daripada Bukit Kantang tadi. Tapi bagi saya, minta maaf temeluh, saya berpendapat bahawa cara untuk kita nak memperkasakan lagi sisi agama ini bukan kita dengan takut dengan kritikan-kritikan ini. Sebenarnya kita harus bersedia untuk menerima kritikan, dan saya rasa setengah-setengah kritikan itu memang justified. Sebagai contoh dalam kes pusat tahfiz yang terbakar baru-baru ini, yang menyaksikan ramai yang meninggal dunia ini, saya rasa respon daripada pihak institusi agama ini, khususnya daripada pihak tahfiz itu, mendukacitakan kita. Kenapa harus mereka sibuk dengan isu syahid dan sebagainya, sedangkan telah didedahkan di halayak ramai ada satu pintu saja keselamatan. Ini kita kompromis keselamatan. Dari segi Islam, di mana kita boleh justify benda ni? Kita belajar makasih syariah, antaranya untuk melindungi lima perkara: agama, nyawa. Ya, silakan. Ya, Tuan Malu. Terima kasih Yang Tua, terima kasih Spang. Kalau Spang mengikuti kenyataan dan ucapan saya tadi, saya tidak mempersoalkan jika sekiranya ada mana-mana pihak untuk memberi kritikan. Yang saya sebut tadi ialah persendaan dan penghinaan. Dia suatu perkara yang berbeza. Mengkritik, ya benar, kita boleh ambil kira dan kita boleh memperbaiki jika sekiranya kritikan itu betul dan tepat. Tetapi penghinaan dan persendaan, memperlecehkan, menjadikan itu sebagai turning point untuk menjatuhkan institusi agama, itu tidak benar. Itu yang saya fokuskan. Jadi kalau Spang lihat ucapan saya tadi, itulah yang saya maksudkan. Okay, terima kasih kepada sahabat saya daripada Temerlo. Saya setujulah secara umumnya kita tak harus mempersendakan. Tapi kadang-kadang kita, statement-statement kita meletakkan diri kita dipersendakan. Sebagai contoh, DOJ, kita nak saman DOJ, kita kata ini campur tangan asing. Ini kita menjatuhkan imej orang agama. Orang-orang mufti semua boleh kata DOJ ini pun campur tangan asing. Sedangkan saman DOJ ini menunjukkan satu saman yang patut kita sokong, bukan campur tangan asing. Apabila ada orang agama cakap campur tangan asing, dia mempersendakan golongan agama itu sendiri. Maknanya golongan agama tak boleh salahkan orang lain. Salahkan diri kamu. Kamu tak faham DOJ, janganlah buat kenyataan. You put yourself to be blamed. Betul tak? Jadi apa ni, saya minta maaf lah. Saya tadi tak nak sentuh benda tu, tapi bila Temeluh bangkitkan, saya terpaksa jawab lah. Minta maaf Temeluh Saya, bagi saya Temeluh, saya setujulah secara umum ni tak boleh kita persendakan. Kita sama-sama. Tapi bila kenyataan yang dalam kes yang melibatkan apa tu institusi tahfiz itu, orang memang marah. Saya rasa actually, saya punya family ni boleh katakan semua daripada institusi agama. Isteri saya, anak-anak saya, daripada institusi agama. Tapi saya nak beritahu pada Temeluh dan juga kawan-kawan orang-orang agama ini bahawa kita nak memperkasakan institusi agama ini bukan dengan cara seperti mana yang kita buat sekarang ini. Kadang-kadang kita contohnya golongan agama yang menyokong kezaliman, macam mana orang nak respect pada golongan agama? Kalau kita lihat dari segi sejarah Islam, golongan agama adalah golongan yang berani teguh pemerintah yang zalim. Kita lihat Imam Nawawi sebagai contoh, Izzuddin Abdul Salam yang dipanggil Sultan Ulama. Mereka ini bantah cukai yang membebankan rakyat. Mereka bangun lawan dengan pemerintah zalim yang kenakan cukai yang apa ni, menekan rakyat. Imam Nawawi berani bercakap. Sebab tu kita kata dalam hadis juga katakan afdalul jihad kalimatul haqqin inda sultani jair. Sebaik-baik jihad adalah kita bercakap benda benar di depan pemerintah yang zalim. Ini bukan kita lawan dengan pencin yang zalim. Kita lawan dengan pemerintah yang zalim. Yang dah pencin jangan lawan. Yang pencin tu lagi kalau yang pencin nak lawan pula yang zalim, kita kena sokong lah. Ya, boleh balik kepada orang undang-undang ya. Okay. Tak, itu sebagai celingan lah. Saya nak share cerita dulu. Dalam zaman pemerintahan Islam dulu, minta laluan dah Sepang. Boleh? Ya. Pasti. Yang dimaksudkan dengan institusi agama ni semua boleh. Agama kan, atau agama Islam saja? Itu soalan pertama. Adakah yang dimaksudkan dengan institusi agama ni semua agama? Atau institusi Islam saja? Yang kedua, sebenarnya Islam tu sendiri dia tidak membenarkan kita menyerang agama lain atau menghina agama lain.
dan juga menghina orang-orang yang berpegang kepada agama atau amalan orang-orang itu beragama. Kalau kepada agama lain pun kita tidak dibenarkan, apatah lagi pada agama kita sendiri atau orang-orang yang menghidupkan agama kita, kita tidak dibenarkan untuk berlaku menzalimi mereka dengan menghina pengamal-pengamal agama atau mereka yang menghayati agama Islam ini. Apa pendapat Sepang? Terima kasih kepada sahabat saya daripada Pasir Putih. Saya setuju bahawa agama yang dimaksudkan bukan saja sekadar agama Islam, tapi dalam konteks Malaysia ini yang lebih menonjol agama Islam. Sebab banyak isu-isu agama Islam ini yang menjadi isu di dalam negara. Seperti contoh tadi, contoh isu Dobi, isu mufti, isu yang melibatkan tadi sekolah agama. Jadi lebih banyak kepada fokus pada agama Islam. Saya setujulah, maknanya agama ini sepatutnya dia merentasi agama Islam saja, bukan agama Islam saja. Tapi dalam konteks Malaysia, kita kena terpaksa terima hakikat isu agama Islam ini yang banyak dipertikaikan, banyak dipersoalkan, banyak dikritik. Jadi kita seharusnya bersikap terbuka lah. Sebab bagi saya, satu perkara yang baik sebenarnya apabila ada orang kritik ataupun menegur isu agama ini. Sebab kadang-kadang golongan agama ini dia cenderung untuk melihat diri mereka sebagai golongan suci, tak boleh ditegur. Ini masalah orang agama. Boleh. Ya. Terima kasih speaker, terima kasih Sepang. Sebenarnya masalah yang kita hadapi sekarang ini ialah apabila kritikan dan teguran sentiasa dianggap sebagai menghina. Sedangkan kita berhadapan dengan masyarakat yang banyak kekeliruan. Lebih-lebih lagi berhubung dengan Islam. Bukan sekadar yang bukan Islam, yang Islam pun keliru berhubung dengan Islam. Oleh kerana apa yang berlaku di peringkat antarabangsa dan sebagainya. Maka kita sebagai pimpinan, sebagai wakil rakyat, sebagai mengatakan kita mewakili perjuangan Islam dan sebagainya, sama ada mereka memberikan teguran ke, kritikan ke, kita seharusnya memberikan satu respons yang positif dan tidak sentiasa nak cari poin untuk nak mencetuskan perbalahan dan melakukan adu domba, nak bergaduh dengan katalah sebagai contohlah, mungkin orang tak berapa setuju dengan contoh yang saya nak berikan ni, yang dikatakan pesta arak itu, Better Beer Festival, orang bukan Islam nak buat, dah kita kata oh ini menghina Islam, ini mencabar Islam, sedangkan dia nak buat, dia minum, bagi dia macam minum teh je bagi dia, So kenapa kita tak boleh tangani masalah ini dengan satu pendekatan yang mengiktiraf hak umat Islam dan mengiktiraf juga hak yang bukan Islam. Ya, di situlah sebuah kerajaan dia kena tangani masalah itu dengan mengimbangi kedua-dua keperluan, Kita boleh letakkan syarat-syarat. Syarat-syarat jangan benarkan orang Islam hadir, jangan buat di tengah-tengah masyarakat Islam, jangan iklan ini itu. Kita boleh setkan syarat-syarat, Tetapi ini dipolitikkan dan kehendak mereka itu dijadikan sebagai satu tindakan mencabar Islam, Dan kita panggil umat Islam bersatu untuk menentang. So di sinilah yang merosakkan imej Islam, Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terpaksa mengharungi jauh lebih teruk daripada itu, Tetapi dia telah menghadapinya dengan penuh kesabaran kerana dia memahami, bahawa ramai yang tidak faham dan tak boleh kita lakukan satu tindakan yang akan merosakkan imej Islam itu sendiri bila kita menganggap teguran itu sebagai satu penghinaan, sebagai satu serangan, sebagai satu cabaran, dan sebagainya. Apa pandangan Yang Berhormat Sepang? Sepang, ya. Sikit boleh Sepang. Siapa? Kolonerus. Boleh tak? Ya, saya jawab ya, nanti saya bagi. Sikit. Okay, boleh. Tadi Sepang sebut, kadang-kadang ada orang agama menganggap dia suci. Boleh bagi contoh tak kadang-kadang tu siapa? Yang kedua,
Adakah Sepang bersetuju bahawa pandangan daripada Shah Alam tadi bahawa pesta arak kita boleh benarkan untuk dibuat oleh orang bukan Islam, kerana fatwa daripada Sheikhul Azhar, saya sebut artikel saya, bahawa membezakan antara hak minum arak oleh bukan Islam dan hak untuk berpesta, mesti bezakan antara dua keadaan tadi. Saya minta pandangan Sepang. Terima kasih. Terima kasih kepada sahabat saya daripada Shah Alam dan juga daripada Kuala Nerus. Saya jawab dulu Shah Alam lah. Pertama, saya bersetuju dengan Shah Alam dan saya minta supaya ucapan Shah Alam itu dimasukkan dalam ucapan saya. Saya rasa ini memang satu perkara yang memang kita kena terima lah. Memang kadang-kadang bila ada kritikan, terus dianggap menghina. Sedangkan saya rasa kritikan itu memang berniat baik. Saya rasa saya setuju dengan apa, saya rasa saya nak quote apa yang Iqbal kata. Iqbal ni seorang pujangga Islam yang hebat lah. Dia juga seorang lawyer, filosof dan sebagainya lah. Dia pernah membuat satu kenyataan, dia kata, Al-Islamun, dalam bahasa Arab, Al-Islamun mahjubun bil muslimin. Islam itu terhijab, terlindung dengan perbuatan orang Islam. Maknanya Islam tu agama yang indah, agama yang baik. Tapi bila tengok perangai orang Islam, orang mengukur apa yang kecantikan Islam itu berdasarkan apa yang dibuat oleh orang Islam. Dan ini bukan saja berlaku pada Islam, orang agama lain pun begitu. Kadang-kadang orang mengukur apa yang agama itu berdasarkan apa yang dibuat oleh pengikut dia. Jadi ini yang masalah yang kita hadapi sekarang ini. Orang lihat apa yang berlaku pada umat Islam sekarang, orang rasa tak tertarik dengan Islam. Sebab itu kata Cat Steven ataupun Yusuf Islam, dia kata, kalau saya sekira lihat perangai umat Islam, saya tak masuk Islam. Sebab saya belajar Islam baru saya tertarik dengan Islam. Saya lihat perangai umat Islam, saya tak tertarik. Macam sekarang lah. Soalan kepada Colin Rose. Minta maaf Colin Rose, yang soalan pertama saya tak apa dengar sangat, tak apa. Tapi boleh minta ulang tak? Masa dah habis. Masa apa? Saya dah sambung pukul 2. Sambung petang nanti. Okay. Jadi saya ulang dan bagi Sepang jawab nanti. Sepang kata kadang-kadang ada kalangan orang agama menganggap dia suci. Saya minta contoh kadang-kadang itu. Siapa yang kata kadang-kadang itu? Kerana ada yang itu boleh jawab. Pasal. Ada yang Muhammad, Dewan ini ditangguhkan sehingga jam 2.30 petang lain. Pas eh? Yang itu saya jawab pas. Tak payah jawab lah pukul 2 ni. Dah jauh melencong lah.